Hello, saya ialah Ketua Pegawai Eksekutif Tips World Exchange. 500 ahli mendaftar setiap hari, dan ini adalah platform yang mengeluarkan mata wang dengan satu gambar. Ia adalah satu keajaiban bahawa begitu ramai orang berpusu-pusu ke tapak. Saya sedang merekrut petua CEO di 70 negara di seluruh dunia jika anda berminat untuk menjalankan perniagaan shilling di negara tempat anda tinggal. Petua, jika anda berminat untuk menjadi pekerja rasmi platform, sila hantarkan email kepada saya. Petua pekerja global adalah dijamin gaji tinggi selain itu. CEO dan pekerja di 70 negara di seluruh dunia boleh memegang shilling tips yang besar jika anda ingin bekerja untuk syarikat global. Hantarkan saya email, anda akan menjadi kaya. Kemudian video hari ini adalah mesej dari Tuhan yang akan menjadikan anda kaya. Kehidupan masa lalu saya ialah Abraham. Saya meramalkan setiap peristiwa besar yang berlaku di dunia. Saya membawa anda mesej daripada Tuhan yang boleh menjadikan anda kaya. Saya kini pakar kewangan, Ketua Pegawai Eksekutif Tips Platform dan Ketua Pegawai Eksekutif Tips Coin Foundation. Namun, kehidupan sebelumnya adalah Abraham. Penyebut umum semua Tuhan di dunia adalah cinta. Semua maklumat saya terbuka di semua media sosial dan YouTube anda bertuah kerana bertemu dengan saya. Kadar pulangan yang dijangka untuk pelancaran tips exchange ialah 1000%. Sasaran dia shilling. Shilling kia dipautkan kepada shilling tips World Exchange sendiri. Ini adalah strategi jenama untuk menawarkan shilling berlian pada harga terendah bagi memperingati pelancaran tips World Exchange. Ini adalah strategi pemasaran untuk mempromosikan tips World Exchange dengan meramalkan pulangan minimum 1000%. Tips exchange akan berkembang dengan ketara seperti Binance beli sebanyak mungkin berlian. Kekayaan anda akan bertambah 10 kali ganda. Kehidupan masa lalu saya Abraham menghantar saya mesej daripada Tuhan. Adakah anda tahu tentang mata wang dunia tunggal yang digunakan oleh semua orang di dunia? Satu mata wang dunia bernilai $7,200. Ia akan melonjak sebanyak 30.000% kepada $150 pada 2025 dan kepada $436 selepas 2026. Ia akan melonjak sebanyak 87.000%. Jumlah aksara alfanumerik dalam nama shilling ini ialah 10. Yayasan Shilling KDIA mempunyai banyak shilling seperti ini. Oleh itu, shilling kita juga akan melonjak. Beli shilling $1,000 KDIA, saya dilahirkan sebagai orang Korea dan menyebarkan mesej cinta dan kebahagiaan melalui wahyu Tuhan. Nama Korea saya ialah Cha Guan Siong. Adakah anda percaya kepada Tuhan? Penyebut umum Tuhan yang anda percayai, Yesus, Allah, Buddha, Sakyamuni, dan semua Tuhan di dunia adalah cinta. Sepanjang 20 tahun yang lalu, saya telah menemui Buddha, Yesus, dan Tuhan dalam mimpi saya. Melalui wahyu daripada Tuhan dan syurga,
saya menyediakan makanan percuma kepada 500 orang yang kelaparan setiap hari. Kisah impian saya dan cerita makan percuma saya telah bersiri dalam kira-kira 300 novel di YouTube. Saya telah dibaptiskan di Vatican di Rome dan mendengar suara Tuhan dari syurga dan syurga. Saya melihat mata wang dunia 100 juta won shilling di langit. Saya mencipta platform untuk melombong shilling kia secara percuma untuk mencipta dunia yang Tuhan kehendaki. Dan kini saya melaburkan kekayaan peribadi saya untuk melombong secara percuma. Iaitu dunia saya mencipta platform tips untuk orang di seluruh dunia yang kelaparan dan tidur di jalanan tanpa $1 sehari. Kia Coin, yang dilombong secara percuma oleh orang Korea. Kemudiannya digabungkan dengan Tips Coin, dijenamakan semula sebagai jenama global dan disenaraikan sebagai Tips Coin. Orang di seluruh dunia melombong tips shilling secara percuma. Walau bagaimanapun, ia adalah shilling berharga yang orang Korea membayar $200 sebulan kepada saya. Pertukaran shilling kia di mana orang Korea telah melombong secara percuma selama 10 tahun ialah DigiFinex. Selepas penyenaraian, ia melonjak 1,200,000% daripada $0.01 kepada $80 dan harga terendah semasa ialah $0.00001. Harga terendah $80,000,000 akan segera hilang bagaimana jika ia menembusi harga tertinggi dalam analisis teknikal. Dari $100 hingga $20,000 anda adalah wira keajaiban. Mimpikan keajaiban. Shilling Kia Platform Tips telah pun dipulihkan dengan membeli 99% daripada bekalan yang beredar daripada yayasan. Jumlah dagangan yang belum pulih hanyalah 1% daripada jumlah volume dagangan. Yayasan telah membeli kesemua 99% bekalan yang beredar dan menawarkan anda peluang untuk menjadikannya kaya. $0.00001 ialah harga terendah yang tidak boleh jatuh lagi. Cari bursa luar negara dan beli shilling KDIA pada harga terendah di bursa DigiFinex. Jika anda benar-benar ingin menjadi kaya, ingatlah kisah saya. Shilling Kia mempunyai harga terendah. Anda boleh memiliki banyak tip shilling dengan membeli kuantiti pada harga yang sangat rendah dan menukarnya dengan tip shilling. Platform Tips diwujudkan untuk membina rangkaian media sosial global untuk membantu semua orang miskin di Asia Tenggara yang kelaparan dan tidak mampu untuk makan walaupun $1 sehari. TIPSWEB3.com secara semula jadi mengagihkan sebahagian daripada semua keuntungan yang dijana semasa ia berkembang kepada pelbagai peserta. Nilai masa depan 200 juta pelanggan Twitter yang diperoleh oleh Elon Musk ialah $2,500 sesaham. Petua jika ia berskala seperti Twitter, anda adalah pemilik $2,500 setiap hari. Tip jika tips berskala seperti Tui, jika anda mendapat hasil iklan setiap hari, ia adalah milik anda sesiapa sahaja di dunia boleh mencetak mata wang pada satu platform,
tanpa mengira negara. Platform TIPS ialah dunia yang anda percaya Tuhan mahu ciptakan. Di tipsweb3.com, orang di seluruh dunia boleh memperoleh wang dengan satu foto setiap hari jika anda tidak mempunyai Bitcoin. Cipta mata wang anda sendiri di tipsweb3.com. Tips ialah platform yang dicipta untuk mewujudkan dunia di mana semua orang miskin di seluruh dunia, termasuk mereka di Asia Tenggara dan Afrika yang tidak boleh makan 3 kali sehari kerana kekurangan wang, boleh hidup bahagia. Orang yang mencipta tipsweb3.com ialah orang Korea bernama Cha Guan Siong. Dia menggunakan dana peribadinya untuk mencipta tipsweb3.com dan mencipta dunia yang Tuhan kehendaki di seluruh dunia. Cinta boleh mengubah dunia. Tips mencipta satu-satunya cara untuk melepaskan diri dari belenggu kemiskinan. Dia memberi harapan kepada mereka yang tidak boleh makan tanpa $1 sehari dan kepada mereka yang tiada tempat tinggal dan tinggal di kemah di jalanan bersedia untuk dunia baharu di tipsweb3.com. Cetak wang dari telefon anda dan jadikan ia milik anda. Tipsweb3.com ialah syarikat ciptaan Tuhan Abraham yang memberi manfaat kepada penggunanya. Sebarkan cinta. Ia adalah kehendak Tuhan. Menjadi kaya.